Malaysia akan menyambut Hari Raya Aidilfitri pada Sabtu 22 April 2023 seperti yang diumumkan Penyimpan Mohor Besar Raja-Raja Tan Sri Syed Daniel Syed Ahmad sebentar tadi. Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup meluluskan kuota tambahan sebanyak 2.3 juta liter bagi minyak petrol dan diesel untuk menampung keperluan sempena Aidilfitri. Jabatan Pengangkutan Jalan Sarawak akan meningkatkan penguatkuasaan keselamatan pengguna bas di negeri itu termasuk melakukan penyamaran sebagai penumpang bagi perjalanan jauh. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.